السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاكبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعده Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fi daraini amin Telah berkata Imam Al-Alamah Abu qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Kushayri Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya Al-Imam al Al-Wasiti mengatakan takut adalah tabir antara tuhan dan hamba. Pernyataan ini mengandungi masalah tetapi maknanya ialah bahawa seorang yang takut menanti-nantikan saat yang akan datang. Sementara anak-anak waktu kini tidak punya harapan akan masa depan. Keutamaan orang yang soleh adalah dosa bagi kaum yang dekat dengan tuhan mukarrab An-Nuri menegaskan seorang yang takut lari dari Tuhannya kepada Tuhannya. Salah seorang sufi menyatakan tanda rasa takut adalah kebingungan dan menunggu-nunggu di pintu gerban kegaiban. Ketika Junaid ditanya mengenai takut, dia menjawab takut adalah perasaan menanti hukuman dalam setiap hembusan nafas. Abu Sulaiman Ad-Darani mengatakan Manakala takut telah meninggalkan hati Maka binasalah hati Abu Usman mengatakan Ketulusan dalam takut adalah menjauhi dosa-dosa Baik yang zahir maupun batin Zunun mengatakan Manusia akan tetap berada di jalan selama takut tidak tercabut dari hati mereka Sebab jika takut telah hilang dari hati mereka Maka mereka akan tersesat Hatin Al-Asam menjelaskan Setiap sesuatu ada perhiasannya Dan perhiasan ibadat adalah takut Tanda takut adalah tidak berpanjangan harapan Akan kesenangan duniawi Seorang mengatakan kepada Bishr Al-Hafi Saya lihat anda takut mati Dia menjawab Datang ke hadrat Allah Ta'ala adalah suatu perkara yang sangat berat saya mendengar Syekh Abu Ali Daqqa menuturkan Saya pergi mengunjungi Abu Bakar bin Furak, bin Furak ketika dia sakit Ketika dia melihat saya, air matanya mengalir Maka saya lalu berkata kepadanya Semoga Allah mengembalikan kesihatanmu dan menyembuhkan sakitmu Dia membantah Kau fikir aku takut mati? Sebaliknya aku takut akan apa yang ada di balik kematian diriwayatkan oleh Abdul Rahman bin Said bin Mauhib bahawa Aisyah radhiyallahu ta'ala anha bertanya wahai Rasulullah orang-orang yang memberikan hartanya dengan hati penuh rasa takut kerana mereka akan kembali kepada Tuhannya apakah mereka orang yang pernah mencuri dan berzina serta minum minuman keras bila menjawab bukan mereka adalah orang yang berpuasa dan solat dan membayar zakat namun takut kalau-kalau semua amal mereka itu tidak diterima. Ibnu Mubarak menyatakan apa yang menimbulkan rasa takut yang menetap dalam hati adalah mengkoreksi yang muhasabah diri yang terus menerus baik secara rahsia ataupun terang-terangan. Ucapan ini dikuatkan oleh Imam Ali Ar-Razi. Al Ibrahim bin Syaiban berpendapat Manakala takut menetap dalam hati Maka keinginan nafsu akan terbakar habis darinya Dan hasrat akan dunia akan terusik Dikatakan Takut adalah kekuatan yang mendorong pengetahuan ke jalan penerapan Dan takut adalah gerakan dan getaran hati yang disebabkan oleh kebesaran Tuhan Abu Sulaiman Darani menyatakan Adalah perlu bahawa tidak sesuatu pun yang memperoleh menguasai hati saling takut sebab jika harapan memperoleh penguasaan atas hati maka hati akan rosak selanjutnya dia mengatakan wahai Ahmad ini muridnya mereka naik melalui takut dan jika mereka mengabaikannya mereka akan jatuh Al-Wasiti menegaskan takut dan harap adalah kendali bagi diri agar dia tidak dibiarkan dengan sia-sia dia juga mengatakan jika Tuhan menguasai wujud manusia yang paling dalam maka harap dan takut tidak akan tersisa lagi saya ingin mengatakan bahawa ucapan ini mengandungi kepelekan. Ia bererti bahawa, manakala ayat-ayat Allah menguasai wujud dalam manusia, maka ayat itu menguasai mereka hingga tidak tersisa lagi kemampuan untuk mengingati makhluk-makhluk. Takut dan harap muncul dari pandangan yang berlanjutan terhadap terbatasnya manusia. Selimit dan selamat senang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Bila mana kita membaca ayat-ayat Al-Quran... Bagaimana Allah Ta'ala menyuruh memerintah supaya kita senantiasa takut pada Allah. Allah Ta'ala berfirman, فَلَا تَقَافُوهُمْ وَقَافُونِ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ Jangan kamu takut pada mana-mana manusia, pada mana-mana makhluk. Hendaklah kamu takut kepada ku, sekiranya benar, kamu orang beriman. Seolah-olah, bagi membina standard orang beriman yang sebenar, Jati diri orang beriman yang sebenar tidak akan sempurna melainkan datangnya rasa takut Takut kepada Allah Meliputi takut kepada azabnya Takut kepada amaran-amarannya Takut kepada kebinasaan Takut dijauhi daripada rahmat Allah Dan takut Allah Ta'ala menghukumnya dengan perbuatannya Dan Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang lain Fala takshawun nasa wakshawun Jangan sesekali kamu takut manusia. Kamu hendaklah takut kepada aku. Allah mengajar pada kita untuk kita sentiasa meletakkan rasa takut kepada Allah. Memang dalam kehidupan dunia Allah uji kita dengan manusia. Ada manusia yang ada kuasa, ada manusia yang ada harta, ada manusia yang kuat fizikal, ada manusia yang besar pengaruhnya, ada manusia yang lebih tua daripada kita yang lebih berpengalaman. Maka, walau bagaimanapun keadaan manusia, walau bagaimanapun hebatnya manusia, jangan dalam hati kita rasa takut kepada mereka. Ya, kita diajar hormat, tapi bukan takut. Takut yang mengakibatkan kita melanggar perintah Allah. Takut yang mengakibatkan kita mendahului perintahnya berbanding perintah Allah. Takut yang menyebabkan kita mengingatinya lebih daripada ingat Allah. Takut yang menjadikan kita mengharapkan dia lebih berbanding mengharapkan Allah. Kerana itu Allah Ta'ala menyebut, Wa iya ya farhabun. Hendaklah adanya kepadaku sahaja engkau takut. Artinya, bila kita sebut wa iya ya farhabun, biar dalam fikiran, dalam benak kita tak ada yang lain melainkan Allah. Kerana itu Allah Ta'ala bersumpah. Wa izzati. لا أجمع على عبد خوفيني ولا أجمع له أمنين إذا أمنني في الدنيا أخفته يوم القيامة وإذا خافني في الدنيا أمنته يوم القيامة demi kemuliaanku kata Allah bersumpah sumpah demi kemuliaanku aku tidak menghimpungkan bagi hamba ku dua kali takut dan aku juga tidak akan memberikan kepadanya dua kali aman artinya kita di dunia kita ada akhirat Allah tak akan himpungkan mana-mana hamba Allah dengan dua kali rasa takut. Dan Allah juga tidak akan himpungkan mana-mana hamba Allah dengan dua kali rasa aman. Kata Allah Taala, "Sekiranya aman daripadaku di dunia, dia rasa tak ada apa-apa pun Allah ni, akan ku takutkannya pada hari kiamat." Dan sekiranya dia takut padaku di dunia, akan ku amankan dia di hari akhirat kelak. Jadi, tuan-tuan kita tanya, apakah di sini kita takut Allah atau tidak? Kalau kita takut Allah sehingga kita sanggup hilang harta pangkat kerana takutkan Allah. Bukan kita sanggup terkorban kerana takutkan Allah, maka Allah tak akan biarkan kita takut kali kedua pada hari kebangkitan kita, melainkan Allah amankan kita. Tapi seorang yang memilih untuk tidak takut Allah, seolah-olah Allah tak akan hukumnya, Allah tak akan azabnya, Allah Ta'ala tak akan membalikinya, maka dia melanggar perintah Allah sesuka hatinya, dia mendahulukan perintah manusia berbanding perintah Allah, dia mempertahankan manusia berbanding mempertahankan Allah, maka orang ini akan Allah takutkan pada hari kiamat Ya tuan-tuan, ketakutan yang dahsyat ialah ketakutan yang Allah Taala zahirkan. Yang Allah Ta'ala timurkan pada kehidupan kita. Bukan ketakutan yang kita bayangkan. Dalam kehidupan pengalaman kita, banyak ketakutan yang kita bayangkan taklah macam tu. Tertakut miskin, taklah macam tu Biasa je. Tertakut nanti kerja sakit. Akhirnya bila berlaku, biasa je. Tak adalah teruk sangat. Ketakutan kita, pada manusia seringkali meleset. Kita bayangkan maksimum rupa-rupanya cukup minimum. Sebab itu bila ahli sihir Firaun yang akhirnya memeluk Islam beriman kepada Musa. Lalu Firaun mengancamnya, "Akan ku potong tangan kamu bersilang, akan ku salib kamu dan akan ku bunuh kamu." tuan bagi orang yang ada kuasa, apakah maksimum yang boleh dibuat? Membunuhnya. Lebih maksimum daripada itu Membunuh dengan cara tragis Maka Fir'aun Dengan kuasanya yang besar Dia cuma boleh hukum macam tu je Aku akan salib kamu Potong tangan dan kaki secara bersilang Aku bunuh kamu Lalu apa kata Ali yang beriman Innama taqdi fi hazil hayati dunia Faqdi ma antaqad Innama taqdi hazil hayati dunia Buatlah apa kamu nak buat Kamu cuma dapat berkuasa kat sini ke sini kuasa kamu terhad aku mati habislah kuasa kamu tak ada lagi orang yang boleh tunjuk kuasa pada orang mati masa tengah hidup dia boleh tunjuk kuasa lepas kita mati dia nak buat apa, apa nak korek kubur kita tak mampu buat apa-apa maka Allah lah yang akan menghukum kita akhirat kelak lihat bagaimana ahli sihir yang beriman menundukkan ketakaburan Firaun kononnya dengan kuasa dia boleh buat segala-galanya dah tak ada apalah kamu boleh buat Allah lebih berkuasa daripada kamu. Kamu cuma berkuasa di dunia sekejap. Jadi tuan-tuan sekalian, dalam kehidupan kita kat dunia saya katakan takut kita pada makhluk. Last sekali kita nampak cuma sekadar ni je. Tapi takut kita pada Allah. Ingat. Hu haralah kehidupan kita dunia akhirat. Cukuplah kalau satu hari kita dalam kubur. ia ketakutan yang yang, yang dahsyat. Sehari je dalam kubur tuan-tuan, jangan kata kita tunggu 5 6 tahun, sehari Ketakutan yang menghilangkan seluruh aman kita dahulu di dunia. Seluruh keseronokan kita dulu di, di dunia. Seluruh gembira dan ikut syahwat kita di dunia. Baru sehari dalam kubur, belum cerita bangkit. Oleh sebab itu, tuan-tuan sekalian, binalah ketakutan kepada Allah. Kaitu para ulama cuba menerangkan apakah hakikat takut kepada Allah itu. Kata Imam Al-Wasuti, takut merupakan tabir antara makhluk dengan Allah artinya tuan-tuan sekalian ia satu ujian antara manusia dengan Allah makin hampir manusia dengan Allah makin nampak ketakutannya pada Allah kalau sekiranya tidak takut maka akhirnya dia terhijab terus dari Allah kerana itu kita lihat ramai orang yang bila mana dibuat sesuatu seolah-olah Allah tidak ada Allah tak pernah pandang tak pernah tengok dia Wallah Allah berkata inna rabbaka labil Allah tengok Allah sedang melihat kamu. Wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'malul zalimun. Jangan kamu menyangka Allah Taala biarkan apa yang dibuat oleh orang zalim. Kita kadang-kadang yang lemah, yang ditindas, kita rasa mana pertolongan Allah? Kita rasa. Wala Allah Taala memerhatikan kita. Allah sudah pun memberi pertolongan kepada kita. Apakah tidak tidak adakah pertolongan yang lebih besar melainkan syurga Allah? Manakala orang-orang yang berkuasa pula yang gagah pula. <coughs> dia rasa tak ada orang boleh melemahkan dia. Maka itulah prasangka-prasangka buruk. Sebab itu, tuan-tuan, kita dengan Allah ada satu tabir. Kalau sekiranya kita takut pada Allah, maka tabir itu makin terhijak, makin terbuka, makin terselak, sehingga kita benar-benar nampak Allah Ta'ala. Tapi kalau kita terus melakukan amalan yang melalaikan, seolah-olah tak ada Allah. Sebab itu kita lihat di, di kalangan manusia ada yang berpegang dengan fahaman komunis. Izm komunis, tak ada Tuhan. Atau berpegang dengan fahaman kebendaan. Yang cuma melihat Tuhannya ialah harta benda. Tuhannya ialah hawa nafsu. <tuh> Afara'aita manittakhadha ila hawa wa adallahu ala'in. Tidakkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan? Dan disesatkan dengan ilmu yang dia ada. Kita tengok orang yang langsung tak percaya Tuhan. Langsung ingat mati ni cuma tidur je katanya. Tidak percaya pada hari kebangkitan semula. Apa yang berlaku ini bukanlah perkara yang baru. Yang Allah Ta'ala sudah dedahkan dalam Quran. Sebahagian mereka berkata hidup ini cuma peredaran masa. Bila masa kita habis maka habis. Tak ada apa-apa. Kami tak akan dibangkitkan. Wama kunna bima Kami tak akan dibangkitkan. Bahkan mereka menyatakan Wama yuhlikuna illa dahab dan tidaklah mematikan kami melainkan pada edaran masa. Mereka mereka lupa Allah. Allahu yatawaffakum. Allah yang mematikan kita. Mereka lupa apa yang Allah Taala berkata. Bahawa kita akan kembali kepada Allah. Summa ilaina turjaun. Kemudian kami kamu akan kembali kepada Allah Taala. Oleh sebab itulah kita perlu menjadikan tabir-tabir ini semakin tersingkat. Para ulama menyarankan kepada kita beberapa amalan supaya kita tidak terhijab daripada Allah. Amalan ini penting kita buat tuan-tuan sekalian supaya hadir rasa takut. Yang pertama ialah membaca al-Quran. Kalau tidak masakan Allah turunkan Quran. Allah turunkan Quran ini bukan saja-saja. Bukan Allah jadikan Quran mukjizat yang kekal sampai hari kiamat. Tidak ada pada nabi melainkan dia diberi mukjizat. Tapi mukjizat mereka tidak kekal melainkan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukjizatnya kekal diberikan kepada baginda al-Quran maka bila al-Quran berada di hadapan kita nak buat apa pasti mukaddimahnya ialah membacanya sebelum kita tadabbur kita faham kita mengamalkan mesti baca dulu apa pun baca Jibril alaihi salam datang mengajar Rasulullah cara membacanya Rasulullah SAW mengajar sahabat cara membacanya. Maka untuk mendatangkan rasa takut pada Allah dan supaya tabir ini tidak menebal antara kita dengan Allah bacalah Quran lagi banyak kita baca Quran makin dekat kita dengan Allah sebab itu pahala yang besar ada pada bacaan Quran dan kita tahu di hari kiamat kelak Allah berfirman kepada pembaca Quran supaya mereka menaiki tingkat-tingkat dalam syurga pada ayat yang terakhir yang mereka berhenti dahulu di dunia bayangkan orang yang baca Quran tak berhenti-berhenti tingkat syurganya bagaimana yang kedua kata ulama ialah kita merasakan dosa itu. Akibat dosa tersebut. Dan ketakutan disebabkan kesan dosa. Biar datang rasa takut pada dosa. Ini dosa membunuh, dosa mencuri. Ini dosa itu, dosa ini. Biar datang rasa takut, ya Allah ini dosa. Sebagaimana kita takut kesalahan-kesalahan dunia? Kita takut tak langgol apa isyarat? Takut. Nasa nanti polis saman, kamera dah ambil. Dia takut tak buat benda-benda yang illegal dalam perundangan manusia. Takut. Bila dah kita buat, rasa takut, rasa bersalah. Maka demikian bila kita buat dosa, biar rasa bersalah. Ini akan mengundang, akan memberikan kepada kita takut sebenar. Yang ketiga ialah takwa pada Allah. Kita kalau sebut takwa pada tahap paling minimum ialah buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Ini minimum. Takwa pada Allah. Yang keempat, Ila membesarkan segala syiar Allah. Mana-mana syiar Allah atas dunia ini, masjid, masjid, tempat-tempat suci, para alim ulama'nya. para ibu bapanya, ini merupakan sebagai kita sebut sebagai syiar Allah atas muka bumi. Ini syiar Allah. Sebab Allah jadikan kelompok ini untuk kita hormati. Ya asasnya kita mentaati Allah. Jadi di sana ada syiar-syiar Allah supaya kita hormati dia. Memeliharanya rumah-rumah Allah sebagai contoh. Maka ini ialah syiah Allah atas muka bumi. Dan termasuk juga bila Allah perintahkan kita taat pada mak ayah. Itu syiar Allah. Walau mak bapak kita macam mana perangai pun itu hal dia. Itu dia dengan Allah. Kita akan taat pada ibu ayah kita. Hatta kalau dia suruh kita keluar daripada negeri ini. Atau kalau sekiranya perbuatan mentaatinya boleh mematikan kita, sila taatnya. dia dan demikian juga kita diajar untuk menghormati para alim ulama bukan kita mem mempertahankan mereka itu syaa Allah atas muka bumi Allah jadikan sebab mereka terbaca ayat-ayatnya sebab mereka difahami hukum-hakamnya sebab mereka kenal Allah dan rasulnya maka itu syaa Allah atas muka bumi maka kita tidak menghina syaa Allah atas muka bumi masalah kita tak belajar dengan dia ke kita belajar itu hal yang kedua kalau kita belajar maka lebih kuat kalau kita tak belajar dengan dia dan kita tahu dia pada alim ulama. Kita tahu keikhlasannya, kita tahu kesungguhannya dan mendidik manusia, maka jangan kita memusuhinya. Dan termasuk syiah Allah juga ialah orang-orang kafir zimmi. Ada kadang-kadang orang kafir yang tidak memusuhi Islam. Maka Nabi SAW menyatakan, jangan kamu musuh dengan mereka. Siapa yang musuh dengan mereka, aku menjadi musuhnya di hari akhirat kelak. Tapi orang kafir kafir zimmi yang tidak menganiaya tidak menghina Islam, lakukan kebaikan pada mereka. Supaya mereka nampak keindahan Islam. Ini syiar syiar Allah atas muka bumi ini. Kemudian kata ulama' lagi. Yang kelima, bagaimana nak angkat tabir ini ialah dengan kita mengenali Allah. Maksudnya apa tuan-tuan? Dengan ilmu. Belajarlah. Mendalami. Kenalah Allah. Dengan segala sifat-sifatnya belajar tentang sifat 20 ni. Belajar tentang asma' ni. Belajar tentang sekian-sekian perkara. Perkara yang wajib bagi Allah. Perkara yang mustahil bagi Allah. Maka semuanya ini akan mendatangkan rasa takut. Dan seterusnya, yang keenam, mengenali, mengetahui kelebihan orang-orang yang takut pada Allah. Apa kelebihan orang yang takut pada Allah? Diamankan oleh Allah akhirat kelak. Diangkat kemuliaan dan darjah. Diberikan kepadanya nur orang-orang yang beriman. Diamankan dia daripada seksa kubur dan huru-hara akhirat kelak. Bila kita tahu kelebihan, kita pun bersungguh. Macam orang tahu kelebihan bisnes lah. Orang oh, teringat banyak kelebihan bisnes, untung banyak. Lalu mereka bersungguh-sungguh masuk bisnes. Orang tahu kelebihan pelaburan, saham sebagai contoh. Orang oh, tahu, ni main saham, kejap je untung, kejap je untung. Lalu mereka akan sanggup bergolok-gadai untuk perkara tersebut. Jadi kita pun sama, kita nak tahu kelebihan orang takut. Maka mengetahui kelebihan orang takut akan mengangkat tabir-tabir antara kita dengan Allah. Dan seterusnya ialah tadabur keadaan mereka. Kita bukan sekadar tahu kelebihan takut. Kita pun nak kenal orang-orangnya. Dan kita nak tengok macam mana dia memulakan hari dan dia mengakhiri harinya. Dia bangun kiam. Dia baca Quran. Dia menjauhi daripada yang haram. Daripada perkara syubhah. Dia menunjukkan pandangan, dia menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang merosakkan agama, melalaikan dia. Tadabur keadaan mereka ini penting sebab mereka ikon dan contoh kita. Sebab manusia tentu akan terkesan dengan apa yang dilihat. Kita tengok budak ni baik, anak siapa baik ni. Kita tengok budak ni buat akhlak, oh bagus akhlak dia. Dia senyum pada kita lalu kita pun senyum. Kesan daripada kebaikan dia. Dia bersapa kepada kita, kita pun sapa dia ditanya khabar kita pun tanya kembali khabarnya kesan kebaikannya maka tadabbur keadaan mereka dan seterusnya kata para ulama tadabbur segala ayat-ayat Allah Taala berkait dengan azab dan juga amarahnya. tuan-tuan lihatlah ayat-ayat berkait dengan azab Allah nerakanya bukan sebelum itu kuburnya hari kebangkitannya lihatlah tentang neraca hari di mana dihisab hari di mana kita meniti jambatan sirat jambatan titian sirat yang terbentang di atas neraka. Bayangkan keadaan-keadaan amaran amanah Allah Ta'ala itu. Tentu perkara ini akan menjadikan datang rasa takut pada Allah dan mengangkat tabir antara kita dengan Allah. Kemudian, tadabur kisah-kisah orang zalim. Orang-orang yang derhaka. Bagaimana Allah musnahkan mereka. Kaum Ad, kaum Samud. yang ya Allah cerita berulang kali. Fir'aunnya, Namrudnya. Mereka semua orang-orang yang ada kuasa yang paling gagah di dunia. Bahkan Allah Ta'ala menyebut. Demikian kami jadikan bagi setiap para Nabi dan Rasul itu. Akabira mujrimi, akabira mujrimi aliyam kurufia, Pembesar-pembesar yang berkuasa punya pangkat untuk mereka melakukan tipu daya pada agama Allah. Tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala menyebut tentang kaum-kaum yang hebat, samud hebat wa samud alladhina jabu dan samud yang mampu memahat gunung ganan di setiap lembah dan wadi untuk membina kediaman tempat tinggal mereka bayangkan jabu mereka ini tuan-tuan boleh menakluk gunung ganan jadi tempat tinggal kita cuma hiking je hiking keluar mereka jadikan tempat tinggal mereka wa fir'aun azil dan Fir'aun yang paling banyak bala tenteranya. Fir'aun bala tenteranya banyak. Kalau hari ni ada raja, dia ada bala tentera, Fir'aun lagi banyak. Kuasa mutlak. Macam mana Allah binasakan? Kaum ad, kaum yang gagah perkasa, yang tinggi lampai, yang sihat, yang tak pernah sakit, Allah musnahkan mereka. Contoh kalau kita baca tentang kaum ad, mereka ni tak pernah sakit. Sakit gigi ke, demam ke, gaut, memang tak ada. Berbanding kita tuan-tuan umat akhir zaman macam-macam penyakit cerita COVID-nya lagi, dengginya lagi, sakit gauknya lagi, kecil manis lagi. Apakah kita rasa kita lebih kuat daripada kaum Ad yang tak pernah sakit? Tinggi lampai, guat, kuat, kuat, gagah perkasa. Bahkan lebih kaya. Kalau kita cerita korun, korun itu dikaya seorang. Kaum Ad semua dia. Aksaru amwala. Paling banyak harta kaum Ad ni. Mereka terkenal dengan bangsa yang kaya raya. Kalau saya kata korong tu cuma dia kaya seorang. Ah ni semua kaya. Bayangkan. Tiba-tiba kaum Ad ah, ini dibinasakan oleh Allah Ta'ala. Di sebalik kehebatan kekayaan mereka. Dan demikian kaum-kaum yang terdahulu kita baca dalam Quran ada surah sahabat. Negara yang paling makmur, negara yang paling maju, negara yang paling bersih. Dikatakan, kalau orang ada kutu atas kepala, ni ada kutu atas kepala ni, bila mereka masuk je ya sahabat kutu tu mati. Kenapa? Bersih haiji. Terlalu luar biasa kiri kanannya ada tumbuh-tumbuhan pokok-pokok buah-buahan. Buah-buahan kiri kanan boleh makan. Sehingga jarak perjalanan jauh dirasa dekat. Dek hebatnya perasaan anak pengangkutan. Rasa dekat je. Tiba-tiba Allah musnahkan kaum sahabat. Jadi kita tuan-tuan nak hadir rasa takut orang dulu lebih pada kita. Kita ni sebenkurang mak akhir zaman, umur kita kurang. Kesihatan kita taklah punya imun sebagaimana mereka. Kaya kita pun tuan-tuan tak banyak macam mereka. Nak kaya macam mana undang-undang macam-macam. Dah beli rumah kena cukai tu, cukai ni, bila nak kaya? Dah beli rumah ni dah habis bayar, tapi kena cukai pintu, cukai tingkat, cukai tanah. Tak habis-habis, kena bayar lagi. Dah beli kereta ni kena bayar pula road tax, insurans. Tak habis-habis tak kaya sangat pun kita ni komitmen-komitmen tadi kalau ada masalah apa-apa pada kita jam kita mereka lebih kaya pada kita lebih sihat pada kita lebih panjang umur pada kita lebih segala-galanya mereka punya tanah lebih besar pada kita tanah mereka ambil kat mana pun jadi hak mereka kita tuan-tuan tanah sikit pun kalau tak bayar cukai kena ambil dia orang balik kita tak kuat hari ni Namun kita lupa untuk tadabur kisah-kisah mereka yang jauh lebih sombong, lebih hebat. Lalu Allah binasakan mereka. Allah hancurkan mereka. Sehingga tidak tinggal keturunan mereka. Kita cuma dengar nama kawan Ad, kawan Samud, keturunan dah tak ada. Untuk menunjukkan betapa Allah boleh musnahkan keturunan. Jadi ya, kita orang Melayu. Jangan ingat Melayu tak hilang di dunia. Allah boleh musnahkan kawan Melayu sehingga tak ada seorang pun. Sebagaimana Allah musnahkan kawan Ad, kawan Samud. Jangan ingat kita kaum Cina. Maka kita kebal dan sebagainya. Allah boleh binasakan kaum Cina sehingga tak ada seorang pun tinggal. Sebab mana Allah binasakan kaum-kaum yang lain. Tiada kaum pun yang boleh rasa dikebal. Lekul lekaumin ajal. Setiap kaum ada ajal. Tuan-tuan bukan kata individu je ada ajal. Kaum pun ada ajal. Kaum. Kaum ni besar. Sebut kaum Melayu, kaum Cina, kaum Iban, Bidayuh. Kita dah baca dalam lipatan sejarah. Beratus kaum sudah hilang atas dunia. Beratus kaum. Daripada sebesar-besar kaum sehingga sekecil-kecil kaum. Kita ni tuan-tuan cuma -tuan, meneruskan kaum tadi. Sampai masa kaum ni akan hilang. Bukan kata kaum hilang, dunia kita duduk pun hilang. Hancur. Dan di antara perkara yang boleh mengangkat tabir ini ialah kita membayangkan keadaan manusia pada hari kiamat kelak. Nabi SAW cerita kiamat kelak ada yang berjalan dengan kepala. Ada dalam keadaan kita katakan Mengharungi peluh, buku lali, lutut, pinggang, hidung. Ada di kalangan mereka yang bangkit dalam keadaan meroyak. Gila seperti dirasuk syaitan. Ada di kalangan mereka yang terhina, sehina-hinanya. Ada di kalangan mereka dibangkitkan dalam keadaan kecil je lalu dipijak-pijak oleh manusia. Macam-macam gambaran. Keadaan-keadaan manusia waktu dibangkitkan di hari akhirat kelak. Kita fikir datang rasa takut, Ya Allah, nanti aku dibangkitkan macam mana, Ya Allah. Apakah sempurna jasa aku? Sempurna akal aku? Apakah aku dibangkitkan dalam keadaan aku gembira, aman, dipelihara, mendapat naunganmu, mendapat pertolonganmu? Ataupun aku dilaknat olehmu, Ya Allah, aku dihukum olehmu pada hari yang matahari seperti sejengka atas kepala, menggelenggak otak kita, menunggu tempoh yang panjang, beratus ribu, lama tempoh kita tunggu je belum cerita hisap. Seorang ulama' menyatakan setiap manusia menunggu 500 ribu tahun sebelum dihisap oleh Allah. Belum Allah panggil seorang-seorang untuk hisap. Allah panggil seorang-seorang untuk dihisap. Kita tunggu ni tuan-tuan. Tunggu dulu sebelum dipanggil apa-apa 500 ribu. Ya Allah, kita hidup kat dunia 50 tahun je. 60 tahun je kita hidup. Bangkit kiamat kelak menunggu untuk dihisap 500 ribu tahun. Kemudian dihisap pula seorang-seorang. Ya Allah, semua makhluk dihisap. Macam mana waktu kita nunggu? Apakah kita tunggu dalam keadaan Allah pelihara kita? Atau kita tunggu dalam keadaan kita menanggung azab penungguan, penantian? Tak terfikirlah hari itu. Itu yang mendatangkan rasa takut. Yang mengangkat tabirnya. Kemudian, perkara berikutnya ialah Sama'un Mawa'is selalu dengar ceramah. Ceramah-ceramah yang mengingatkan kita tentang ini tuan kadang-kadang kita cenderung dengan ceramah buat hukum hakam Ceramah berkait dengan perkara-perkara yang ya, basic dalam agama. Ia kita tahu benda tu penting. Bukan kita kata tak penting. Tapi apakah pernah kita mendengar ceramah-ceramah yang bersifat ma'idah? Yang mengingatkan kita tentang mati. Mengingatkan kita tentang hari kebangkitan. Mengingatkan kita waktu kita bersendirian, berseorangan dalam kubur. Menanti dalam kegelapan. Menanti dalam bersendirian tanpa anak isteri di sisi kita. Tanpa orang-orang yang pernah kita kenali di sisi kita. Sebab itulah. Atta' bin Abi Rabah berkata pada Hisham bin Abdul Malik. Wahai Hisham. Kamu akan mati seorang. Kamu akan dibangkitkan seorang. Dihimpungkan seorang. Kamu tak akan lagi bersama dengan orang-orang yang hari ini bersama kamu. Wahai Hisham. Hisham bin Abdul Malik. Ramai dia khalifah. Pembantu ramai, tentu ramai. Ingat orang-orang ni semua tak ada dengan kamu waktu kamu dibangkitkan seorang-seorang. Tentu waktu kita dibangkitkan tak ada isteri sebelah kita. Tak ada suami sebelah kita. Tak ada anak-anak sebelah kita. Kita cuma seorang-seorang. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah. Kamu akan datang pada kami seorang-seorang sebagaimana kami cipta kamu dulu seorang-seorang. Tentu bayangkan hari kita bersendirian. Dan kadang kita menanti dan kita meneka apakah kita dalam syurga atau dalam neraka. Apakah diterima amalan kita selama ini ataupun tidak? Apakah kita ini akan dirahmati, disayangi oleh Allah atau dimurkai? Tuan-tuan mengenangkan keadaan tersebut, menakutkan kita. Jadi dengar ceramah-ceramah macam ni. Tuan-tuan dengar ceramah-ceramah seumpama ini. Jangan kita dengar ceramah-ceramah yang kita katakan tidak membina iman dan takwa kita. Dengan sesuatu yang mampu menambahkan iman dan takwa, Ia akan beri kesan untuk kita rasa lebih takut. Dan akhir sekali, ialah memperbanyakkan zikrullah. Banyakkan mengingati Allah. Dengan cara itu tuan-tuan tabir, tabir rasa takut ini. Makin lama makin terangkat dan tersingkat. Ingat, antara kita dengan Allah ada satu tabir. Makin kita takut dengan Allah, tabir itu akan terangkat. Kalau kita tak rasa takut, seolah-olah kita tak pernah nampak Allah. Makinlah kesan. Yang buruk, yang menanti kita pada hari akhirat kelak. Itu marilah kita sama-sama mempergandakan rasa takut kita pada Allah. Mudah-mudahan Allah jadikan kita dan keturunan kita orang-orang yang takutkan Allah wallahu anbisawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh